Malaysia jarang disebut sebagai negara paling hebat, tidak dominan, tidak lantang, tidak menjerit di pentas dunia. Namun peliknya, dalam banyak isu global, dunia tetap memelukkan Malaysia. Kenapa? Apabila dunia bercakap tentang kuasa besar, nama Malaysia jarang muncul. Kita bukan negara paling kaya, bukan paling kuat ketenteraan, bukan paling berpengaruh dari segi media. Tetapi di sebalik senyap itu, Malaysia memainkan peranan yang lebih penting. Daripada apa yang disangka, Malaysia bukan negara yang cuba menguasai, Malaysia memilih untuk menstabilkan dan dalam dunia yang semakin tidak stabil. Peranan seperti ini menjadi sangat bernilai. Soalan sebenar bukan kenapa Malaysia jarang disebut. Soalan yang lebih tepat ialah kenapa dunia tetap memelukkan Malaysia walaupun tanpa sensasi? Pertama, lokasi strategik yang dunia bergantung. Malaysia terletak di antara laluan perdagangan terpenting dunia. Selat Melaka bukan sekadar laluan kapal, ia nadi ekonomi global. Sebahagian besar perdagangan dunia melalui perairan berhampiran Malaysia. Negara kecil di lokasi besar, secara automatik menjadi penting. Dua, negara berkecuali yang dipercayai. Malaysia jarang memilih sisi secara melampau, tidak terlalu condong ke timur, tidak terlalu bergantung kepada barat. Dalam dunia yang terbahagi kepada blok, Malaysia menjadi jambatan dan jambatan lebih diperlukan daripada benteng. 3. Malaysia tidak mencipta masalah dunia. Ini faktor yang jarang disebut. Malaysia tidak mencipta krisis global, tidak memprovokasi konflik, tidak menambah ketegangan antarabangsa dalam geopolitik. Negara yang tidak mencipta masalah adalah aset besar. 4. Kepelbagaian dalaman yang berfungsi. Malaysia adalah negara berbilang kaum dan agama, namun kehidupan harian tetap berjalan. Konflik tidak mendominasi. Bagi dunia yang semakin berpecah, Malaysia menjadi contoh senyap bahawa kepelbagaian boleh diurus. 5. Ekonomi yang menyokong rantaian global. Malaysia mungkin bukan pusat dunia, tetapi ia simpul penting dalam rantaian bekalan global. Elektronik, pembuatan, perdagangan, tanpa Malaysia, banyak sistem global akan terganggu. Membina kepercayaan dan kepercayaan menjaga kestabilan rantau. Ramai tak tahu, Malaysia sebenarnya power gila. Ada 4 pencapaian dunia yang letakkan kita di ranking kedua antarabangsa. Yang keempat tu mesti korang rasa macam tak percaya. Pertama, Malaysia adalah pengeluar minyak sawit kedua terbesar dunia. Industri ni bukan kecil sebab ia sumbang 2.7% kepada KDNK negara. Yes, ini antara tulang belakang ekonomi Malaysia. Kedua, korang tahu tak hutan hujan Malaysia berusia lebih 140 juta tahun. Lebih tua daripada Amazon. Satu-satunya yang lebih tua hanyalah Daintree Forest di Australia. Ketiga, kita juga ada bangunan kedua tertinggi di dunia, Merdeka 118. Ketinggian dia 678.9 meter, memang menggugat langit. Keempat, orang tahu tak? Malaysia juga ada pusat penerbitan Al Quran kedua terbesar dunia, Kompleks Nasrul Quran di Putrajaya. Satu pencapaian besar untuk dunia Islam. So guys, Malaysia bukan biasa-biasa. Dalam banyak aspek kita sebenarnya dah berada di tahap dunia. Enam negara Islam sederhana yang dunia perhatikan. Malaysia sering dirujuk sebagai contoh negara Islam yang stabil dan moden. Ini memberi pengaruh simbolik besar dalam dialog antara tamadun, walaupun jarang diangkat, ia diperhatikan. 7. Malaysia menjaga keamanan tanpa menunjuk. Malaysia tidak menjerit tentang keselamatan, tidak mempamerkan kuasa secara agresif, tetapi laluan laut selamat, negara stabil, pelaburan yakin keamanan yang senyap, lebih berkesan daripada ancaman terbuka. 8. ASEAN dan kesimbangan serantau. Malaysia bukan pemimpin paling lantang dalam ASEAN, tetapi ia konsisten. Konsistensi membina kepercayaan dan kepercayaan menjaga kestabilan rantau. 9. Dunia memerlukan negara yang boleh dipercayai. Dunia hari ini penat dengan negara yang terlalu ekstrem. Malaysia tidak sempurna, tetapi ia boleh diramal, boleh diajak berbincang dalam geopolitik. Ini nilai yang sangat mahal. 10. Kenapa Malaysia jarang disebut? Kerana Malaysia tidak menuntut perhatian. Ia memilih untuk berfungsi, bukan untuk dipuja. Dan dalam dunia yang penuh bunyi, yang berfungsi selalunya paling senyap. Malaysia bukan negara yang dunia kagumi secara terbuka, tetapi ia negara yang dunia tidak mahu kehilangan, bukan kerana kuasa, tetapi kerana kestabilan, bukan kerana sensasi tetapi kerana kebolehpercayaan soalan terakhir bukan kenapa Malaysia jarang disebut soalan yang lebih berat ialah adakah kita sendiri sedar betapa pentingnya menjadi negara yang dunia perlukan walaupun tanpa sorotan lampu kerana kadang-kadang yang paling penting ialah yang paling senyap dan satu uh, kisah yang saya nak kongsikan dengan para penonton yang membanggakan kita sebagai rakyat Malaysia adalah bila mereka tahu kita berasal daripada Malaysia, hmm. kebanyakan negara, 44 negara ini mengatakan Malaysia adalah orang yang sangat bagus, uh, pemurah, suka belanja makan, lepas itu sangat helpful, banyak membantu mereka yang lain. Jadi ini sebenarnya memberi satu motivasi kepada kita bahawasanya asbab global sumut flotila ini menjadi salah satu asbab juga kita mengharumkan nama negara kita. Betul dan saya rasa sangat... Kami sendiri rasa sangat berbangga sebab orang Malaysia ni dikata sangat organas. Kalau tak kami tak tahulah apa jadi pada diri kami. Negara-negara lain sebut seperti itu. Dan mungkin juga lah ada yang mengatakan bahawasanya wow, alamak macam mana kami nak join juga semua kuatila ni tapi kami tak dapat terus serta mana. Walaupun mungkin bukan semua dapat menyertai untuk semua kuatila ni tapi semua dapat menyertai dengan memberi apa? Memberikan sokongan memberikan doa, aduan silahu mukmin, doa itu merupakan senjata orang mukmin, memberikan sumbangan, memberikan sebaran sebab semua perhatikan yang kita lakukan ini adalah bukan semata-mata kita mesti kena sampai dekat Gaza. Tapi kita nak memberitahu kepada dunia bahawasanya sumuk peratila ini satu dunia menyokong dan pecahkan benteng agar kita semua dapat memberikan bantuan kemanusiaan dekat Gaza insyaAllah. Jadi kita semua sebenarnya berada dalam satu kapal insyaAllah. Sejujurnya bila Kak Jo sebut tentang training tu akan ada risiko-risiko yang kami telah pun ambil maklum dan kita tak tahu risiko itu berlaku ataupun tidak, berjaya ataupun tidak. Wallah alam kami sendiri pun tak mampu nak bagi jawapan berjaya ataupun tidak. Tetapi bila kita faham tentang erti takdir, Allah telah mentakdirkan 44 buah negara hadir di Tunisia, di Spain, di Greece pasti ada sebab dan apa saja kita buat dalam dunia ini tidak ada sia-sia. Begitu juga kami nak mohon kepada rakyat Malaysia Uh, tolong doakan sebab dengan doa ini boleh mengubah takdir dan doa silahul mukmin doa itu senjata orang mukmin walaupun orang rasa uh, possible ataupun tidak kita yakin pada Allah jangan kita ragu-ragu pada Allah sedangkan Allah telah mentakdirkan benda ini, kita pula meragu -ragukan. strengthening our alliances they're all also bringing peace to the world on Sunday in Malaysia we signed the Kuala Lumpur peace accords ending forever the war between Cambodia and Thailand thank you Thank you. You know, it's interesting. We were making trade deals with Cambodia and with Thailand, and I, I sort of watch what I do. I don't go to the beach and sleep all day. And after about two days, we ended up with the help of Malaysia. Malaysia was like a mediator. We used uh, a beautiful facility in Malaysia. Because it was too hot. And I don't mean hot weather-wise, I mean it was hot. It was too hot with bullets flying all over the place. And Malaysia was fantastic, and they helped implement it. The Prime Minister was great, great guy. Just left him. And uh, within two days, we signed the deal. And the two people came in, they, they were like best friends. It was a beautiful thing to see. We saved. You know, probably millions of lives. They've had a tempestuous relationship for. I said, for how many years? Five hundred years. I said, that's a long time. That's a long time. But uh, we think this is going to be, uh, hopefully, you know, I use the word everlasting. Same thing in the Middle East. We hope it's going to be everlasting peace. They've never had peace. They've three thousand years, and we signed in the Middle East. But I've ended eight wars in eight months, and in many instances.